Chết chết đây ngồi Chết đây ngồi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين <applause> اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا. وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر. رب تمم بالخير. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. وفقنا توفيق الصالحين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله في بليغ كتاب مغني المحتاج شرح كتاب منهاج الطالبين يعني كران الامام الخطيب الشربيني رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين امين كتب رحمه الله واقل طهر بين الحيضتين زمنا خمسه عشر خمسه عشر يوما Dan sekurang-kurang suci di antara dua darah haid. Sekurang-kurang suci di antara dua darah haid. Zamanan misbah masa daripada sudut masanya adalah 15 yauman. 15 hari. 15 hari. Itu sekurang-kurang suci di antara dua darah haid. Faham? Sekurang-kurang suci di antara dua darah haid. Berapa hari? 15 hari. Sebab dia lian nasyahrah. Kerana sesungguhnya sebulan. Asyahrah maknanya sebulan. Kerana sesungguhnya sebulan ghaliban. Kebiasaannya. La yakhlu an haidin wa tuhrin. Ni kebiasaan. Lah. La yakhlu tidak sunyi. Kebiasaan dalam sebulan dia tidak sunyi. Maksud dia tidak sunyi. Ada. Itu maknanya tidak sunyi. Tidak sunyi daripada haid dan suci. Kebiasaan dalam sebulan tidak sunyi daripada haid dan suci. Tak habis lagi. ada dah habis lagi, ya? ada habis lagi um, dia buat bagi. dia ta'lil dia. Wa iza kana Apabila adalah sebanyak-banyak haid 15 hari. Lazima an yakuna aqallu tuhri kathalik. Lazimlah. Mestilah bahawa adalah sekurang-kurang suci. Kathalika seperti demikian itu. Baik. Jadi tengok <coughs> apakah alasannya? Alasan mazhab Imam Syafi'i mengatakan sukan-sukan suci adalah 15 hari 15 malam. Alasannya adalah yang pertama kebiasaannya dalam sebulan dia tidak sunyi, apa tidak sunyi? Sebab la yakhlu makna tidak sunyi. Apa tidak sunyi? Tidak lepas. Biasanya kebiasaan dalam sebulan ada haid, ada suci. Dalam sebulan. Dalam tempoh 30 hari ada haid, ada suci. Ketika mana sebanyak-banyak haid 15 hari, jadi bermakna hak yang berbaki lagi berapa hari? 15 hari. Maka hak yang berbaki lagi 15 hari itu pastinya adalah sekurang-kurang sekurang-kurang suci. Faham tak? <tuh> Ulama' ataupun ulama mazhab Imam Syafi'i ketika dia mengatakan kebiasaan dalam sebulan ada haid dan ada suci yang pertama sekali adalah dia melihat kepada dalil. Yang pertama dia melihat kepada dalil. Yang kedua dia melihat kepada wakil ataupun benda yang berlaku kepada perempuan. Maksudnya dalil pun sebut lagu tu benda yang berlaku pun begitu. Okey boleh faham? Sebab kita terbaru ni kan kita kabur kita di sana ada mabiq syar'i dan kita ada mabiq benda mabiq lugawi. Lepas tu yang ketiganya kita tengok kepada waqi'. Kita tengok kepada wujud. Okey boleh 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 faham. Uh, dalam uh, ataupun dalilnya dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi dalam kitab sunangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan hukum kepada seorang sahabiat yang mengalami darah istihadah nama dia Hamnah binti Jahsh. Yang mana hadis itu panjang. Antara apa yang disebut dalam hadis tersebut adalah kata Rasulullah tahayyad uh, fi ilmi Allah sittata ayyamin aw sab'ata ayyam. Uh, mungkin ah uh, hitunglah uh, hikmu di dalam perhitungan ilmu Allah Subhanahu wa taala 6 ataupun 7 hari. Lepas tu lepas tu kata Rasul fa idza ra'aiti annaki qad tahurti wastanqati fa salli 24 lailatan aw 23 lailatan wa ayyamaha. Apabila mu tengok mu telah suci, bersih dah, maka mu kena sembahyang selama 24 hari ataupun 23 hari dan malam-malamnya. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut mung kena kira hik mung tundang ataupun tujuh hari. Lepas tu mung kena sembahyang selama berapa hari? 23 ataupun 24. Jadi bermakna dalam tempoh apa? Dalam tempoh sebulan. Okey, jelas kan? Okey, habis. <coughs> Seterusnya katanya wa kharaja biqaulihi bainal haydatain. Dan keluarlah dengan katanya. Keluarlah dengan katanya kata musannif. Mana kata musannif? Bainal haidatain. Keluar dengan kata musannif. Bainal haidatain. Jadi musannif dia kata tak bainal haidatain. Kalau musannif kata lagu mana? Musannif di sini. Musannif. Merujuk kepada siapa? Merujuk kepada siapa? Kepada Imam Nawawi. Imam Nawawi kata. Wa aqallu, wa aqallu quhrin bainal haidatain. Jadi perkataan bainal haidatain nak mengeluarkan dia. Perkataan bainal haidatain ni dipanggil sebagai benda sebagai qaid. Sebagai benda qaidun, sebagai qaid, sebagai syarat, sebagai ikatan. Dia qaid, dia ada qaid lil idkhal, ada qaid lil ikhraj, ada qaid li al waqi'. Dia dia qaid kadang-kadang kita qaid dengan uh, harf jar, kadang-kadang kita qaid dengan uh, uh um, de, Uh, Zaraf Ataupun uh, Dengan uh, Zaraf zaman uh, Zaraf makan ke Kadang-kadang qaid -kadang Saat itu dengan sifat Dengan na'at Kadang-kadang qaid Dengan uh, Idafa uh, Ini penting Kita kena tahu Kalau nak tahu benda ni Pak ha. <laughs> Kita nak uh, Faham uh, Penggunaan Ibarat-ibarat uh, Kitab-kitab Turas Begitu juga uh, Bagaimana kita nak memahami Quran Bagaimana kita nak memahami Hadis Diqaid ada qaid lil ikhraj, ada qaid lil idkhal, ada qaid li muwafaqatil waqi'. Qaid lil ikhraj untuk memasuk uh, untuk mengeluarkan. Disebutkan perkataan bainal haidatain nak mengeluarkan dia. Okey boleh faham? Nak mengeluarkan dia. Kadang-kadang qaid -kadang, -kadang sini tu bukan untuk mengeluarkan tapi untuk memasukkan. Kadang-kadang bukan untuk mengeluarkan tapi bukan untuk memasukkan di muwafaqatil waqi' untuk muwafaqah hak yang Uh, Realiti je. Uh, cuma nak kabur siang rengkah lah perbincangan panjang. Uh, panjang pula kan ambil bak ni ya. Habis <laughs> masa ke bak ni je kan. Jadi, apabila dia kata, bi qawlihi, Isyarat kata, بَيْنَ الْحَيْضَتَيْنِ adalah qaid lil ikhraj nak mengeluarkan sesuatu perkara dan keluarlah dengan katanya kata musannif bainal haidatain keluar at-tuhru bainal haidhi wan nifas Keluar, At-Tuhru. At-Tuhru fa'il bagi kharajat. Suci di antara haid dan nifas. Sama ada haid sebelum daripada nifas. Ataupun nifas sebelum daripada haid. Nah, boleh dah, boleh faham tak? Dia kita, di sana kita ada suci di antara haid dan nifas. Kadang-kadang haid dulu, nifas. Kadang-kadang nifas dulu, haid. Jadi suci di antara haid dan nifas, dia tidak disyaratkan tidak disyaratkan 15 15 hari. Faham? Hak yang kata 15 hari ini adalah suci di antara dua dua haid. Jadi Imam Nawawi menyebut bahawasanya sekurang-kurang suci di antara dua haid 15 hari kerana nak mengeluarkan suci di antara nifas dan haid. Suci di antara nifas dan haid bukanlah lima 15 hari. Melainkan dalam hal-hal yang tertentu. Dalam hal-hal yang tertentu. Okey. Katanya fa innahu maka sesungguhnya yajuzu an yakuna. Maka sesungguhnya suci di antara haid dan nifas harus boleh. Harus ni maksud boleh lah. Bahawa adalah ia suci di antara haid dan nifas aqalla min zalika kurang daripada demikian itu daripada 15 hari 15 malam. Tak nampak? suci di antara haid dan nifas boleh kurang daripada 15 hari 15 malam maksudnya tidak disyaratkan 15 hari 15 malam sawa'un ataqaddam alhayd 'ala an-nifas am ta'akhkhara 'anhu sawa'un khabar muqaddam ataqaddam mubtada mu'akhkhar tapi ditakwilkan ha tu daripada segi i'rab daripada segi i'rab begitu kalau orang tanya kita dapat apa baca Ana i'rab sawa'un. I'rab mudhif sawa'un. Sawa'un sekarang ni bamma. Jadi bermakna dia rafa. Okey. tempat-tempat uh, tempat -tempat rafa ada enam sahaja. Fa'il, na'ib fa'il, mubtada, khabar, isim kana, khabar inna. Kau ni tempat rafa. Enam je. Sekarang ni sawa'un mungkin dia mubtada. Mungkin dia khabar. Mungkin dia fa'il. Mungkin dia naik fa'il. Jadi, A'rab sawa'un adalah khabar mukaddam. Dan mana mubtada dia? Mubtada dia itu ataqaddamah. Kena ta'wil kepada masdar. Sebab ataqaddamah fa'il madhi. Hamzah pada ataqaddamah dipanggil Hamzah. Hamzah taswiyah nama dia. Hamzah at-taswiyah. Sama dengan sawa'un alaihim a'angzartahum. Dia taqaddamah. Ya taqaddamu taqadduman okey taqaddum adalah masdar bagi taqaddama baik jadi kena kalau kita nak uh, takwil nak wina apa jelas mubtada khabar adalah baga bagaimana taqaddumul haidhi 'alan nifasi atau ta'akhuru 'anhu mustawiyan ataupun sawaun okey boleh faham maksudnya terdahulu haidh di atas nifas ataupun terkemudian haid daripada nifas hukum dia adalah sama. Okay, kita tengok. Itu mubtada khabar. Sawa'un ataqaddama al-haid sama sahaja terdahulu haid ala nifas am ta'akhkhara anhu ataupun ta'akhkhara terkemudian lah haid anhu anin nifas Sama je. Haid terdahulu sebelum daripada nifas ataupun haid terkemudian daripada nifas. Ana cerita dah tadi. Cerita dah kan? wa uh, kana بعد بلوغ النفاس أكثره كما في المجموع. majmu' masa'alah ta'akhkhara ta'akhkhur al haid anhu ani ani nifas tar kemudian haid daripada nifas maka kita dia terdahulu haid di atas nifas maksudnya haid dulu baru nifas dia haid dulu baru nifas ni kita kena ambil pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i yang mana pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i perempuan uh, darah yang dilihat oleh perempuan yang hamil apabila cukup syarat dia adalah haid. Kita okay, boleh faham? Kalau kita ambil pandangan mukabil mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, maka tidak boleh kita nak suruh masalah ni. Kita kena ambil mana? Pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i iaitu darah yang dilihat oleh perempuan yang hamil apabila cukup syarat-syarat dia maka dihukumkan sebagai haid. Maka perempuan pada penghujung kehamilan dia dia melihat darah yang mana belum lagi ada tanda-tanda dia nak bersalin. Dia melihat darah yang mana darah tersebut cukup syarat haid. Maka dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid. Maka bersambung dengan kelahiran, lepas daripada kelahiran keluar darah nifas. Tengok, kaki okay, boleh faham. Jadi bermakna di antara haid dan nifas saat ni tu tidak ada suci 15 hari. Hai dak ayat gitu. Lepas tu, yang pertama. Yang keduanya, nifas, hi, Nifas, hi, Am ta'akhara, terkemudianlah, ia hik anhu anin nifas. Lepas tu, ta'akhara, ta'akhara al-haydu, anhu anin nifas. Maksudnya, hi lepas tu nifas. Tapi, masalah ta'akhara anhu ni, wa kana turuhuhu. Dan adalah, datangnya, datang hi, ba'da ba bulughin nifasi aktharahu setelah daripada sampai nifas sebanyak-banyak nifas sebanyak-banyak nifas mengikut mazhab Imam Syafi'i 60 hari jadi apabila sampai dah sebanyak-banyak nifas berhenti sekejap darah tiba-tiba datang balik maka yang datang balik terus dihukumkan sebagai darah haid walaupun suci di antara nifas dan haid tidak sampai 15 hari jelah tak nampak eh majmu' ai kama thabata wa fil majmu' seperti barang yang sabit lah ia, dan tetap lah di dalam kitab majmu' uh, ana takdis uh, kama thabata wa fil majmu' tu dia mengguna kaidah lahu kerana ma adalah isim mausul isim mausul kita kena ingat kaidah isim mausul adalah ataupun isim mausul definisi dia adalah maftaqara ila silatin wa wa'id perkara yang perlu kepada silah silah ni adalah satu jumlah sama ada jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah yang jatuh selepas daripadanya. Dan dia perlu kepada a'id. A'id ni dhamir yang kembali kepadanya. Maka silah dengan a'id bagi ma di sini hadaf. Takdirnya thabata. Thabata fi'il fa madhi. Fa'il bagi thabata kembali kepada ma. A. Ha, tu. Sebab kita takdir lagu tu tu sebenarnya adalah mengikut kaedah nahu. Kama fil majmu' ay kama thabata fil majmu' Seperti apa yang sabit di dalam kitab majmu' Jadi apa yang disebut oleh Khatib Ash-Shirbidi di sini adalah apa yang disebut oleh ulama-ulama sebelum daripada ni bukan pandai-pandai Khatib Ash-Shirbidi. Okey boleh faham? Habis. Amma iza tara'ah qabla bulughin nifasi fa la yakunu haidhan illa iza fasala bainahuma khamsata ashara yawman. Adapun apabila datanglah ia qabla bulughin nifas aktsarahu sebelum daripada sampai nifas sebanyak-banyaknya sebanyak-banyak nifas sebelum daripada sampai nifas sebanyak-banyak nifas jadi haid ni datang sebelum daripada nifas cukup 60 hari maka maka fada yakunu haidan maka tidak adalah darah tersebut tu sebagai haid fadayaqulu fadayaqulu ai addamu almazkur darah yang tersebut sebagai haid illa idha fasala bainahuma malaikan apabila bercerai berpisah di antara keduanya darah nifas dan darah yang keluar pula setelah daripada berhenti tu uh, uh, bercerai di antara keduanya oleh 15 yauman oleh 15 hari maksudnya 15 hari telah menceraikan di antara kedua darah tersebut boleh faham tak ini you know, nak kabar gini je. Sekarang ni nifas belum lagi sampai 60 hari. Sebagai contoh, orang puang ni bersalin. Hari yang ke-30, eh, daripada hari yang pertama sampai ke hari yang ke-30, keluar darah nifas. Hari yang ke-31, darah nifas berhenti. Okay, apabila berhenti, maka perempuan itu telah mula mengalami suci. Selang beberapa hari berhenti, tiba-tiba keluar semula darah. Darah yang keluar semula, dihukumkan ataupun uh, di di dihukumkan sebagai darah haid darah yang keluar semula saat itu kita hukumkan dia sebagai darah haid bila ketika berlaku suci di antara darah nifas dengan dia selama 15 hari ke atas Okay, boleh faham kalau tidak cukup 15 hari ke atas maka darah yang keluar pula masih lagi dihukumkan sebagai darah nifas Okey 30 hari dia datang darah nifas. Lepas tu dia suci 15 hari. Hari ke-46 mari pula. Hari ke-46 mari pula. Hak mari pula darah hari ke-46 tu adalah darah haid. Kerana dia dikirakan darah haid kerana tempoh suci di antara nifas dan darah datang pula cukup 15 hari sedangkan dia berada dalam lingkungan 60 hari. Okey boleh faham? Jadi kesimpulan. Kesimpulan. Kita ada tiga. Yang dinyatakan oleh pengarang kita di sini. Yang pertama. Haid. Nifas. Suci di antara haid dan nifas. Tidak disyaratkan. 15 hari. Orang puan yang datang haid. Ketika penghujung kandung, penghujung kehamilan dia. Dia boleh bersambung antara darah haid dengan darah nifas yang datang setelah daripada ke, kelahiran. Ataupun setelah daripada bersalin akini okay, yang pertama. Yang keduanya nifas haid. Dia nifas haid dia terbagi kepada dua. Yang pertama yang pertamanya nifas telah sampai sebanyak-banyak ini. Yang keduanya nifas belum lagi sampai sebanyak-banyaknya. Kalau nifas telah sampai sebanyak-banyak nifas, maka darah yang datang setelah daripada 60 hari dihukumkan sebagai darah haid dengan dua syarat syarat yang pertama ataupun cakap cakap gini. Uh, ha yang anda uh, nak nak, cakap mudah-mudah ya. Uh, kita nak ya uh, um, buat perincian panjang lah. Sebab takut buat perincian panjang ada dia hak yang tinggal. Okey, kalau uh, telah uh, nifas telah sampai kepada sebanyak-banyak nifas. Maka lepas daripada 60 hari keluar pula darah. Lepas daripada 60 hari keluar pula darah. Maka darah yang keluar pula selepas daripada 60 hari dihukum dihukumkan sebagai darah haid. Okey boleh faham walaupun berhenti di antara 60 dengan hak yang selepas daripada 60 tu tak sampai 15 hari okey jelah yang ketiga kalau berada dalam lingkungan 16 hari eh dah 16 hari pula dari lingkungan 60 hari lingkungan 60 hari maka disyaratkan darah hak yang keluar pula setelah berhenti nak dihukumkan dia sebagai haid eh, mesti kena berhenti selama 15 hari. Kalau tak sampai 15 hari, darah yang keluar pula tu masih lagi dihukumkan sebagai darah darah nifas. Okey, habis. <coughs> uh, muslimi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya wasakatal musannif. Sakat makna benda sakat. Sakat makna benda diam. Itu makna sakat. Sakata maknanya dia diam. Ha. Uh. <coughs> uh. dan telah diam oleh musallif. Maksudnya diam. Kita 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 kata diam. Diam ni maksudnya musannah tidak menyentuh. Musannah tidak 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 menyentuh, tidak menyebut. Rasanya dak dak kabar pun macam kita. Rasanya Musalif diam aja bab ni dak kabar pun. Dak setuh pun. Bukan setuh dengan tangan. Ha. Yeah. Uh, nampak dah setuh dia. kata al-musannif dan tidak menyentuh oleh musannif an ghalibil haid. Berkenaan dengan kebiasaan haid. Kebiasaan haid Imam Nawawi tak setuh pun dalam matang minhaj. Tapi wa dhakara ghaliban nifas kama tadi. Tetapi menyebut dia menyentuh kebiasaan nifas kama tadi seperti perkara yang akan datang. Akan datang kita akan tengok. Imam Nawawi menyentuh kebiasaan nifas. Tempuh kebiasaan nifas disentuh oleh Imam Nawawi. Maksudnya, Imam Nawawi menyebut dalam kitab Minhaj. Tapi jangan kata Imam Nawawi tidak menyebut, tidak menyentuh secara mutlak, secara keseluruhan. Tidak. Dalam kitab ni yang nak cerita. Kitab lain Imam Nawawi sebut. Kalau dalam kitab uh, majmu' kita raudatul talibin ha tu memang banyak panjang banyak kali dia sebut bukan sekali dah jelaslah ha? <coughs> jadi dalam kitab minhajul talibin Imam Nawawi tidak menyentuh tidak menyebut berkenaan dengan tempoh kebiasaan haid tetapi tempoh kebiasaan nifas dia sebut jadi apabila Imam Nawawi tidak sebut maka Khatib Asy-Syarbini nak sebut Aje nak kabo gitu je. Aku sebut ni kan, mereka ini Imam Nawawi nak sebut. Jadi aku nak tolong sebut ah. Nak tahu kabo, sebab Imam Nawawi nak kabo. Lalu tu katanya wajibul haiz 60 atau 70. Kebiasaan haiz 6 ataupun 7. 6 ataupun 7 hari tu kebiasaan. Gata-gata orang puang gitu ah. 6 hari, 7 hari. Lepas tu apabila kebiasaan 6 hey, ataupun 7 maka wabaqis syahr dan baki bagi bulan itu. Okey kalau 6 baki lagi dia berapa mi? 24. 24. Kalau 7? 23. Dan 24, 23 ni hak yang kata dihukumkan sebagai suci. Ni disebut oleh Rasulullah dalam hadis. Antaranya hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi daripada Hamnah binti jahash hak yang kita cerita tadi baik uh, wa syahr adalah ghalibut tuhur dan baki daripada bulan itu adalah ghalib suci uh, jadi bermakna 23, 24 ataupun 23 Uh, manakah dalil ataupun sandaran uh, Tengok Jadi ulama' ketika wujudnya Dhabit syar'i Maka dia akan mengutamakan Dhabit syar'i Okey, nampak? Ni ada Dhabit syar'i Maka dia akan bagi Dalit Dia akan bagi sandaran Kerana Li khabari Abi Dawudah Kerana Khabar Apa ni khabar? Hadis Abi Dawud Kalau itlaq Abi Dawud Maka dia merujuk kepada Abi Dawud As-Sijistani Sebab di, di sana ada seorang ulama hadis Yang sebelum daripada Imam Bukhari Yang juga Ulama hadis yang terkenal yang dikenali sebagai Abu Dawud juga. Tapi Abu Dawud Al-Tayadisi. Jadi dia kalau Abu Dawud Al-Tayadisi, maka ulama akan melatma, menyebut Al-Tayadisi. Maksudnya akan mendatangkan qaid. Tapi kalau itlakkan, maksudnya tidak mendatangkan qaid, sebut semata-mata Abu Dawud, maka kebiasaannya merujuk kepada Abu Dawud As-Sijistani. Kerana hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Dawud As-Sijistani dalam kitab sunangnya, wa ghairihi dan selain daripada Imam Abu Daud siapa kau selain daripada Imam Abu Daud iaitu Imam At-Tirmizi Imam Ibnu Majah hadis ini juga di, dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dalam kitab Sunangnya dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dalam kitab Sunangnya annahu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Hamnah binti Jahsh Rasulullah berkata kepada Hamnah binti Jahsh dia di zaman Rasulullah ada beberapa orang sahabiat dia mengalami darah istihadah. Antaranya Fatimah binti Abi Hubaysh. Antaranya uh, Mada Hamnah binti Jahsh. Dan ada riwayat menyebut Zainab binti Jahsh juga. Ada beberapa orang sahabiat yang mengalami darah istihadah. Hikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mereka tak malu tanya Rasulullah. Kalau mereka malu tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang darah tersebut, maka kita tidak mengetahui hukum lebih terperinci. Faham? Jadi dia tanya Rasulullah, maka Rasulullah kabur, maka kita tahu bagaimanakah cara perempuan yang keluar dari istihadah um, dia meng, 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 Allah Rabbi meng, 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 meng mengetahui hukum dia lah. mengetahui penjelasan dia, bagaimana yang perlu dia buat. Radiyallahu ta'ala anha, anha Kata Rasulullah lagu mana? Tahidhi. Ada riwayat menyebut Tahiyyidhi. Tahiyyidhi. Uh, Tahiyyidhi. Hendaklah engkau. Biasa uh, Tahiyyidhi. Nak tak maknum dia Tahiyyidhi? Payah nak tak maknum dia. Di dalam... <coughs> uh, tak silap ingat dalam mukhtarus Sihah. Tak silap ingat dalam uh, kitab ataupun dalam kamus ataupun dalam Mu'jam. Dalam uh, kitab Lughah. Dia sebut lagu mana? Tahayyadatil mar'atu ay qa'adi qa'adatil mar qa'adatil mar'atu an salatiha ayyam haydha. Kalau kita kata tahayyadatil mar'ah perempuan tahayyub dengan makna perempuan saat itu meninggalkan sembahyang pada hari-hari haidnya. Jadi kita boleh letak